Behat ada rumah nah. Behat ada behat jalan kaki mari sejedah. Temu duit 1000 le tabatah dia. Ha. Pat behat nak walah nak temu duit 1000 tabatah. Ambil. Ambil. Pas tu pas pada ambil tu ha ambil ha ambil pas tu pas ambil tu ha. Pada? Wawa di sejai. Wawa di sejai. Behat nak wawa. He? Ah, ayah ya duit temu tabatah. Lepas tu mari wawa dia sejik. Bawa apa hari? Wawa dah sejik. Wawa berapa hari? Sehari tu lah. Ah, tadi. Ah, sehari tu. Lepas tu berlebih dah sehari tu? Dok. Dok, ha? Lepas tu duit tu? Boleh kita. Ah, pi ya kata. Ah, boleh kita nak duit orang. Duit orang cerak-cerak, he? Eh? Oh, rezeki harai tak tu kan lu? Ha, rezeki datai, datai harai, siap? Haa, hak urai. Lepas tu setengah hari masa fikir pandang, wak kherak, ai, wak kherak. Masuk sejik, 1000. Ni, meh ni 1000 eh. Hak pergi meh, hak urai jatuh. Bukan hak kita, hak urai jatuh. Lepas tu behak boleh kherak ke duit urai? Tak pula ada pun boleh ke hak orang. Pak kita buat kerak duit orang. Kalau hak kita dak. Ha, tak leh kerak kerana hak orang. Boleh ke buat bagi ke harta orang? Tak leh. Ha, buat bagi tuai dia, tuai dia suruh dia. Ada nak cari muta duit 1000 tuai dia, tak tahu siapa. Pak kita bawa sari dia pun. Dia cari. Ah, jangan lagi. Koho dulu. Nak buat kherak-kherak pun koho. Cukup syarat dulu. Nak wawa pun cukup kakak dia dulu. Ah, we habis kata tak ada orang dah weh. Tak temu dengan tua dah weh. Ha, tu baru kira kherak. Ni kherak selalu dah hari ni. Tak boleh lah. Duit orang. Eh, kalau orang minta kherak duit kita. Tak ada orang pecah. Tak bisa dengar kita. Mana kherak kau dah. Eh, kau isok dia. Tak ada pecah. Wih, hak kelabu. Ah, kelabu tak boleh. Hak kita. Tapi dia bertemu ni wih. Wih mudah-mudah. Hak wih. Temu 1000. Kherak 1000. Ah, ya mudah-mudah. Kalau hak wih. Kalau hak kita payah. Hak hijau pun payah. Nak wih pecah situ. Ah, tapi ia tak boleh. Ah, ia hak wih. Hmm, kita retah. Harta wih tua tak izin. Tak boleh. Ya dia. Ya kita berasa kena je dia. Buat kerak saja eh. Ha, ya berasa kena. Walah hak urang dia. Ha, jadilah untuk hari ni nampaknya sekadar nilah dulu. Insya-Allah. Ha, biarlah tak sampai dia pun. Ha, masa dah lebih. Ha, tu dia deh. Ha, cukuplah. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam.